kita tengok kan apa hari ni kita bincangkan pasal apa perbezaan lah, revision sikit eh, lama tak buat ni eh first kali kalau kau tengok soalan dia nombor satu dia ada bagi graf kat situ graf dia simple je macam tu kemudian ada graf uh, cubic ni ha, macam tu graf ni ni B yang ni C oh, kat atas ni ada D D Kemudian dia ada bagi macam tu A Okay Kemudian dia minta kat sini dia kata situ Titik A terletak pada garis lurus Titik B, C dan D terletak pada lengkung Tangent kepada lengkung itu pada titik B dan titik C adalah selari dengan part CX Okay uh, Nyatakan titik-titik manakah yang memetuhi syarat berikut. Ha, yang ini dia guna formula simple je. Apa formula dia? Formula dia kecerunan tangent adalah sama dengan dy dx. Ha, itu yang pertama. Okay. Yang kedua untuk menentukan sama ada apa nilai nilai minimum atau maksimum kita kena buat apa d2y Per dx kuasa 2. Kalau kita dapat positif. Kan, maksudnya graf kita senyum. Jadi kita akan jadi minimum. Kalau kita dapat d2y dx kuasa 2 kita negatif. Maksudnya masam dia akan jadi maksimum. Ha, ini formula untuk soalan ni. Okay. Jadi kalau kita tengok soalan dia. A dia minta apa? dy dx sama dengan kosong. Ha, sama dengan kosong kat mana? Sama dengan kosong dekat sini dekat B dan dekat C. Ha, yang ni dy dx nampak. Kecurunan kita kosong kat sini eh. dy dx sama dengan kosong. dy dx sama dengan kosong. Jadi automatik cerita dia apabila dy dx sama kosong maksud dia dia boleh menjadi untuk titik minimum eh yang ni maksimum. Maksimum atau titik minimum nampak ha, dydx sama nampaknya tu sama ada nak tentukan titik minimum maksimum kena pakai dydx sama 0 dia automatik kita belajar terus sekali okey dan yang ni pula nama dia benda ni juga dikenali sebagai nampak tempat dia pusing tempat dia pusing jadi nanti mungkin kita akan jumpa nama dia juga adalah titik pusingan ha, titik pusingan dah sama ni nampak tempat dia pusing titik pusingan kan dan masa dia naik, dia akan nama dia lain adalah titik pegun sebab dia akan berhenti seketika. Titik pegun. Benda tu dia naik, dia stop kejap, dia turun balik. Ha, dia macam ada tempat tomak ninah nama dia. zoom, dia turun. Ha. Okay. Jadi kalau yang ini maksudnya jawapan kita untuk apa? B dan C. Okay. Soalan B. Dy dx lebih kecil pada kosong. Ini maksudnya apa? Lebih kecil pada kosong maksudnya negatif. Negatif maksudnya apa? Kecerunan negatif. Kecerunan negatif macam mana? Sini kosong. Ini negatif. Ini positif. Eh salah terbalik. Ini positif. Ini negatif. Terbalik pula. Kan? Eh? Nampak? Sekarang di, lebih kecil kosong ni Ini. ah ni. Ha, ini. ini sama dengan siapa? Ni mamat ni. Ni. Ni negatif. Eh, jawapan kita untuk B adalah titik A. Okey. Ha, dan C. Ha, tadi kita dah ada nota C. Untuk D2Y. Dx kuasa 2 lebih besar pada kosong. Mana lebih besar pada kosong? Titik minimum. Mana minimum kita? C. Okey. Boleh? Ada soalan? Tengok kejap. Ini soalan SPM ya eh, cikgu? Oh, soalan SPM? Isyarak. Oh. SPM 2017. <laughs> tak lama baru je je. Kurang. Tapi markah dia kertas satu ni kan? markah tiga Boleh, bang? Kita teruskan? Okey. Boleh. Eh, eh siapa yang dah masuk? Siaya-siaya, tolas ya, si, ya. dekat penih. Ha? Yang mana ni? Ha, uh, yang Kembali mula, mula dari A balik lah. Mula, ha? mula pada A balik. <laughs> Jauh cerita ni. Mula dari A. Mula dari A dia kena tengok dia punya ni. Kecerunan dia. Ni point dia sebenarnya. Kat sini nota dia. kan ha? ha, jadi kalau kecerunan dia kosong. Dia ada kosong maksudnya kecerunan kita kosong. Garis macam ni. Garis straight. Garis straight kat sini lah. Ya. Sini dengan sini. Ha, sebab tu kita dapat jawapan kita. Untuk A adalah B dan C. Oh, okay. Nampak? ah ha, yang hmm. ini kan macam mana? Ini lebih kecil daripada kosong. Negatif. Negatif ni gambar dia. Cikgu, cikgu. Ha, ya okay. Yeah. Katakanlah dia buat I yang D, kuasa 2, Y per TX kuasa 2 lebih kecil Aha. daripada kosong. Jawapan dia boleh jadi B lah kan? Ha, lebih kecil kosong memang jawapan dia B. ah okay, okay, Faham, faham. Ha, sebab, sebab lebih kecil daripada kosong ni. Bentuk graf kita masam. Jadi titik dia titik maksimum. Nik boleh ni? Boleh dah. Last. Okay. boleh dah. Boleh eh? Jangan lupa pula lah exam nanti kan. Eh? Kalau jumpa soalan macam ni tapi tak ada lah sebiji macam ni tak keluar dah rasa. So, kan mungkin dia ada lebih kurang, lebih kurang. Kalau keluar macam ni sama Abang Ah, oh, kalau keluar macam ni sama seronok lah. Tunggu lagi. Benda dah pernah buat. Oh. Benda dah pernah buat macam mana pun kamu kamu tak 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 study ke apa bila kamu pernah buat kadang-kadang dalam exam bila kita push otak kita untuk jawab tiba-tiba dia jadi deja vu tau dia, dia ingat ha yang tu best tu oh. nombor dua diberi bahawa persamaan lengkung y sama dengan 5 per x kuasa 2 a cari dy dx pada ketika x sama dengan 3 ni saya ringkaskan soalan dia ya? Kan? Okey. B seterusnya anggarkan oh yang ni yang yang tak best ni. Eh. anggarkan main anggar-anggar Anggarkan 5 per 2.98 kuasa 2. Ni kamu kena ingat betul, -betul lah. Teknik dia macam mana nak jawab soalan eh. Okey. Tengok. Yang pertama ni senang. Ah yang ni senang, yang ni senang, ni senang. Kenapa senang? Buat dia dia buat dy dx, dy dx kalau kamu tak tahu syongak syongak pula kan, buat macam biasa iaitu y sama dengan 5x negatif 2 jadi dy dx sama dengan darab depan tolak 1 dia akan jadi negatif 10 x kuasa negatif 3 bagi cantik balik, negatif 10 per x kuasa 3 gantikan 3 jadi negatif 10 per 3 kuasa 3 dapat jawapan akhir. Negatif 10 per 27. Ha, gitu. Boleh? Ini basic basic lah. Basic dalam pembezaan. Eh? Kan? Ha, tapi kalau kamu dah biasa, kamu boleh congak lah. Okay. Congak macam mana congak? Congak macam ni. Saya ajar congak jugalah. Kan? Macam best saya lah, congak. Eh? Kan? <laughs> okay. Ni kat bawah. Melibatkan X kat bawah. Ha? X dekat bawah. Jadi dy dx dia kalau congak sama dengan saya tulis tuan tukar simbol tukar simbol darab atas tambah satu. Ah tu dia punya congak dia. Nampak? Apa maksud saya? Tukar simbol maksudnya positif ni jadi negatif nombor dia. Darab atas. Dua ni akan darab atas. Dia akan jadi sepuluh. Pak. Kemudian tambah satu, dua akan jadi tiga. Ha tu, ni terus. Dia pergi kat sini terus. Nampak? Betul ganti je. Itu macam Untuk semua benda yang berkaitan dengan X berada di bawah. Eh? Ha, boleh pakai tu. Ha, cepat sikit dia Okay? Tapi kalau terlupa, kembali kepada asal bawa pelan Okay? Ha, ini cerita tentang apa? Pembezaan biasa. Eh, hey, yang ini yang habis anggaran ni. Anggaran. Nampak anggaran ni. Macam mana nak buat ni? Jawapan tahu. Tekan kalkulator dapat. Jawapan. macam mana nak buat? Ah, yang ini sebenarnya kalau kamu tengok soalan macam ni. Ini adalah cerita dia pasal perubahan kecil. Perubahan kecil. Tengok perubahan dia. Kecil je. Mana kecil? Eh asal dia tiga. Sini 2.98. Ha, ni ada kaitan nampak cerita dia. Soalan dia 5 per X kuasa 2 ni jadi X. Nampak? Ha, ini cerita dia pasal perubahan kecil. Bila perubahan kecil, formula kita, kita kena keluar formula kita jadi DY, DX. Kan? Ada ombak-ombak ada 3 ke boleh tak ada masalah. Perubahan Y per dengan perubahan X. Ini formula untuk perubahan kecil yang mana kat sini saja ada 3 entiti. Oh, bukan hantu, entiti dy dx tak boleh pisahkan tak boleh ambil y saja x saja tak boleh tapi yang ini dia terpisah ah ha, ini kita panggil dia perubahan y perubahan x perubahan kecil y perubahan kecil x kat situ okey tapi bila soalan anggarkan ah ha, dia ada satu lagi formula bahagian yang sama okey iaitu kita panggil dia y baru oh y baru bahasa Melayu eh kan? sama dengan y lama tambah dengan delta y. Ha, apa benda cikgu? Y lama, y baru sudah. Kan? Okey, kita tengok soalan dia. Nampak anggaran ni je, kamu kena buat yang pertama y dulu. Siapa y kita? Y kita adalah y sama dengan yang ini lah. 5 per 2.98 kuasa 2. Itu soalan kita. Dia nak anggaran. Yang ini adalah Y baru. Y baru. Nampak? Jadi kita boleh tulis formula dia. 5 per 2.98 kuasa 2 sama dengan Y lama siapa? Sebelah. <laughs> Ni Y lama. Y lama maksudnya 5 per 3 kuasa 2. Ha, kalau kita gantikan 3, apa jadi? Kita gantikan 5 campur 3 kuasa 2 campur dengan delta Y. Nampak? Yang ini kita boleh kira. Kan? Ha, ini sama dengan 5 per 9. Campur dengan delta Y kena pakai perbezaan. Macam mana nak dapat delta Y formula ni? Nampak? Apa delta Y? Ha, kat sini pergi kejap. Delta Y sama dengan dy dx Darab dengan delta X. Nampak? Dia pergi sana kejap, pergi sini kejap, kejap. Mana divide X? Dah buat belum divide X? Ni? Nampak? Uh, nombor sama. Kalau nombor lain tak boleh, nombor sama. Ni dah buat divide X? Dah buat lah. Ambil isi je. Negatif 10 per 27. Campur dengan. Eh, campur pula. Darab dengan delta X. Dia bagi tak kat soalan? Mana? tak ada. Yang ni lah sebenarnya. Perubahan X. Nampak? Apa X berubah? Asal X kita berapa? X kita asalnya 3. Jadi perubahan X sama dengan selepas 2.98 tolak dengan yang asal. Dapat negatif 0.02. Ini. Nampak ya ha, soalan dia simple Pergi merata soalan ni okay. Masuk kat sini balik Negatif Tekan kalkulator. Sapuan. Ha, ni sapuan punya kerja. 1 per 135. 1 per 135. 135. 5. Betul. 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 Ha, masuk sini. Tekan kalkulator. Siap. Ha, lepas tu check. Tengok, jawapan dia berapa? perpuluhan. Bagi perpuluhan, kosong poin, negatif, uh, negatif positif, positif kan? Kosong poin? Positif, kosong poin lima enam. Lima enam, bagi, bagi banyak sikit lah. Empat angka bererti nanti. Lima enam dua sembilan enam. So lima enam dua sembilan enam. Tiga puluh, betul? Lima enam tiga. Kosong poin lima enam, tiga. Okay. Ha, cuba tengok betul-betul. Nick, dia eh, ke soalan ni. Dia ada request tau. Bila kita buat yang ni, formula dia yang ni je. Ya. Sampai sini, dia kata mana ni? Kita pergi sana. Ah, uh, Sampai sana, jumpa ni. Dia minta pergi sini. Dia pergi mata. yang <laughs> ni patah balik, selesaikan, bagi kat dia. Bagi kat dia, dia selesai. Uh, dia macam orang buat kerja. Dia Tapi dia suruh buktikan lah cikgu lebih kurang soalan ni. Sebab Ah, uh, Dia sebenarnya soalan dia macam buktikan. Kan? Tapi dia nak tahu dengan kaedah dia tak bagi tahu tau sebenarnya dengan menggunakan kaedah pembezaan anggarkan nilai nampak sebenarnya soalan ni maksudnya kita tak boleh guna kalkulator lah contoh kalau orang bagi kamu tak ada kalkulator macam ni macam mana nak buat betul tak ha, macam mana nak anggarkan nilai ni ha, itulah cara dia tapi sekarang zaman semua pakai kalkulator bila pakai kalkulator maksudnya dia nak tengok jalan kerja lah kita tahu cerita dia pasal pembezaan Okay. Pernah pernah buat tak soalan macam ni? Pernah jumpa? Ah, Anggar Pen ha. Ah, pernah pernah skip. <laughs> pernah <laughs> pernah skip ke? Belum exam lagi oh, Ni kan bab. Ah. Oh iyalah aduh lupa pula kamu. Ini gambar buat form baru belajar itu kan belum exam lagi kan. Ha, ah, tak, payah. nanti kalau ada exam jumpa soalan jangan skip. Nampak? Pembezaan kalau kamu jawab, itu satu trigger kepada Eh, Nik dah ke ni Boleh Nik? Padam nanti ni. Dapat dah. Okay. Eh? Ha. Pembezaan ni, kalau dalam exam, kamu jawab, Fuh. Ada idea cantik apa semua jawapan, kalau betul lagi bagus lah kan? Kamu akan nampak. Ha. Kalau sebagai pemeriksa, guru tengok, eh, uh, oh, pembezaan budak ni jawab. Selalu ramai skip je. Ha yang tu. Maksudnya kita dah buka pintu budak ni budak pandai ni macam ni. Kan? Okey. Nombor 3. Nombor 3 kita tengok soalan ni. Dua pemboleh ubah x dan y dihubungkan oleh persamaan y sama dengan 3x campur 2 per x. Ah ha, cantik boleh pakai shortcut tadi. Nampak? Ayat seterusnya dia kata apa? Y bertambah dengan kadar. Ha, apa benda tu? dy dt ha, semua dia kena tahu dengan kadar 4 unit per saat sama dengan 4 positif sebab dia kata bertambah kalau dia kata berkurang negatif eh? itu saja beza dia cari kadar perubahan x soalan dia cari dx dt tak tahu pada ketika x sama dengan 2 ha, ini maklumat soalan dia maklumat soalan maksudnya kamu kalau boleh kamu kena tulis apa dia bagi apa yang dia nak pun kena tulis sebab kadang-kadang kita tak tahu last kali lupa nak tulis soalan tanya apa ok ha, sini senang lah cerita dia maksudnya kita kena buat satu persamaan pasal kadar persamaan kadar jangan buat bawah ni ah, ni ada kerja dia nanti kita buat kat tepi iaitu DY DT sama dengan DY DT Nampak? Satu tempat lagi kita letak siapa punya tempat? DX. Ha, ini DX. Yang ini pun ada tiga orang saja. DY DT, DY DX, DX DT. Ada tiga orang. Biasanya dia minta satu. Tengok dia minta apa? Dia minta DX DT. Yang ini dia minta. Jadi yang ini akan tinggal last. Ah, ha, ini dia minta. Kemudian dia bagi satu. Dia akan bagi satu. Siapa dia bagi? Ni. Dia suruh kira satu. ah ha, yang tu kita kena kira. Sebab tu saya kosongkan sini. Yang ni nak bagi kira bawa situ. Okey. Ha, sekarang kita dah boleh buat dy dx. Ingat tadi. Shortcut dia kan. Lebih kurang lah. Dy dx. 3x jadi 3. Yang ini apa? Tukar simbol. Nampak? Darab atas. Satu darab dua. Dua tambah satu x eh, kuasa dua ha, macam tu je perbezaan dia senang buat kalau ingat shortcut laju buat masukkan berapa x kita dua tiga tolak dua per dua kuasa dua ha? dapat jawapan lima per dua eh, betul ke betul betul okay. ha, masuk kat sini ting Ah, ha. Selesaikan. Dapatlah jawapan kita kat sini. Dx, dt sama dengan 2 naik atas 8 per 5. Nampak? Tulis bagi cantik. Oleh sebab itu dx, dt sama dengan 8 per 5 boleh juga kita tulis sebagai 1.6. Selesai. Dia pergi satu-satu. Tapi dalam exam janganlah jawab lambat macam saya ni. Laju sikit lah tulis. kan? Kena tulis laju sikit. Boleh faham? Boleh faham? Boleh. Boleh eh? ingat balik eh. Ni baru belajar ni kalau kadang-kadang lupa memang. Uh, saya pun sekarang ni cepat lupa kamu mungkin fresh lagi kan. Otak masih baik-baik lagi. Saya macam-macam dalam kepala otak ada ni. Tengah ajar kamu pun kepala otak ni fikir macam-macam. Dia bergerak. Uh. Okay. Nombor empat diberi HX sama dengan 1 per 3X tolak 5 kuasa 2. Ha, sudah. Nilai kan. H double prime 1. H double prime maksudnya apa? Pembezaan kali kedua. Jadi kita kena buat dua kali pembezaan. Lah. Ini menggunakan pembezaan kurungan. Kurungan kuasa. Jadi macam biasa kalau kurungan kuasa nak selamat kita tukar dulu kita akan jadikan hx sebagai 3x 5 2. Okey jadi h prime x bezaan kali pertama salin bracket darab eh, darab pula kan ha, bawa depan darab depan negatif 2 tolak 1 negatif 3 Beza dalam bawa belakang. Beza dalam bawa belakang dia ada 3. Dia dapat jawapan kita adalah negatif 6 per 3x tolak 5 kuasa 3. Kenapa cikgu dah buat terumah awam? Bukan kena dua kali ke beza? Dua kali? Macam mana? Oh, dua. betul lah. Baru satu kan. <laughs> so, dia automatik. Jangan buat markah saya. <laughs> Belum-belum siap, belum siap. Laju sangat uh, buki markah. Okey, belum siap. Okey. H double prime ah. Tertinggal pula. Itulah kalau tak fikir lain. Okey. Negatif 6 bawa depan darab akan dapat 18. Okey, 3x tolak 5 kuasa jadi negatif 4. Beza dalam bawa belakang lagi tiga. Jawapan akan jadi lima puluh empat. Per dengan tiga X tolak lima kuasa empat. Masukkan soalan kita satu. gantikan satu. Jadi H double prime one sama dengan lima puluh empat per dengan 3x tolak 5, negatif 2 kuasa 4. Berapa dapat tuan Negatif eh, positif. 16 4 9 27/8. Ah 27/8 ah? sebab 54 bagi 16. 27 per 8 27 per 8 okay. Boleh? Asyik baik siapa yang tegur Saya dah berhenti dah stop tadi Masa perbezaan pertama tu <laughs> Boleh? Okey, yang ni senang sikit lah. Ha, bila dah dua, kita dah jalan sikit-sikit, kamu dah refresh sebenarnya. Bila kamu dah refresh, kamu dah nampak sikit lah kalau soalan macam tu, macam mana, macam ni. Kan? Okey. Kita pergi nombor lima. Teruskan. Nombor lima. Okey. Diberi. Tak ada diberi. Kepada pandai diberi kan. Isi padu V, satu bekas diberi oleh 1 per 3 H kuasa 3 campur 8 H. Yang mana H ialah tinggi bekas. Air dimasukkan ke dalam bekas dengan kadar. Okey, kita tengok. Kalau kamu tak tulis macam mana, kamu tulis je. 10 cm S negatif ha, satu. kat sini kamu akan boleh tentukan apa cerita dia. Sebab bila kamu tengok kat sini, nak, kita nak beritahu apa. Kamu tengok unit. Unit ni adalah apa? V. Unit ni adalah masa. Jadi benda ni adalah dv dt. Ha, nampak? Ha? Okay, air bila air dimasukkan ke dalam bekas, dengan kadar tu, maksudnya dia akan meningkat. Lah, ha, positif lah. Ha, 10 cm3 S negatif 1 dv dt. Okay. Cari kadar perubahan tinggi. Maksud dia nak apa? Dia nak dh dt. Pada ketika tinggi dia h sama dengan 2. Soalan lebih kurang macam tadi. Nampak? Soalan lebih kurang. Jadi langkah pertama kena buat apa? Buat persamaan dulu. Apa persamaan kita? Persamaan kita adalah tengok V kat depan. Jadi dv dt sama dengan dv dt sini dh dh okey soalan nak apa dh dt sama macam tadi soalan ah ha, dt jadi kat sini kena kira dv dh dv dt dia bagi 10 okey ha try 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 habiskan cuba Nik Oh, main teka je. Mana Acik teka? Kali ni saya masukkan kita buat DVDH dulu. DVDH sama dengan 3 pergi depan habis mati tinggal H kuasa 2 campur 8 masukkan H kita 2 jadi 2 kuasa 2 campur 8 dapat 12 ha, masukkan 12 kat sini jadi selesailah DH dt sama dengan 10 per 12 kecilkan oleh sebab itu dh dt sama dengan 5 per 6 ok ha, dia, yang ni penting ni ok kalau kamu soalan ni tiba-tiba kamu tak tahu buat perbezaan kadang-kadang pelik kamu tekan kalkulator je kalkulator boleh buat Pembezaan yang ada nombor Ah, tekan je kalkulator dia tempat jawapan kalkulator dia boleh kira tapi kena ada nombor kalau tak ada nombor tak boleh Oh, cikgu ni kuasa 3 Mana mana? Oh dia satu per tiga H kuasa 3 eh cikgu. Saya tengok 1. macam satu per tiga H kuasa 2 tadi. Oh iya ke? Okay. Oh sahadoy. <laughs> Biasa tak nak. Eh dia salah soalan ni. Haa. Uh, takpe takpe takpe. Nanti dalam exam saya. Exam nanti SPM dia print je cantik. Ni salah saya. Saya print cantik. Sorry lah <laughs> tak, tak boleh cikgu. Boleh? Eh, eh mana ni? Afiq. Hilang. Tadi ada. Okey. Kita masuk soalan seterusnya nombor 6. Nombor 6 ni simple je sebenarnya. Nombor 6. Had jangan takut langsung pasal had. Had jangan takut langsung pasal had. Yang pertama. Okey. Cari nilai. Cari nilai A. Had saya tengok soalan dia betul-betul. Uh, apa eh? Hat dia. Ah, ha, betul lah tu. X menghampiri satu. Kamu nampak satu kan? Betul. Betul. 7 tolak x kuasa 2. Okey, hat ni dia ada pantang larang dia sikit je tak banyak. Pantang larang dia sikit je. Yang pertama, pantang larang yang pertama. Nampak? Pantang larang pertama dia tak boleh per kosong. A per kosong tak boleh. Ha, kalau kita masuk-masuk nilai tiba-tiba yang bawah tu jadi per kosong. Tak boleh. Ha, tu kena ingat. Ha? A per kosong. Sebab apa? Kalau A per kosong sebenarnya kita boleh jadikan dia sebagai lama juga cerita dia dengan infinity. Satu nombor per dengan nilai bawah dia kosong dia adalah infinity. Ha, itu kena jaga-jaga sini. Okay. Ha, itu yang pertama. Yang kedua, dia tak boleh infinity per infinity. Dia jam. <laughs> Kamu jangan infinity per infinity cikgu. Infinity per infinity satu tak boleh. Ha, kita kena faktor lah kalau jadi benda ni. Kan? Ha, tapi kalau infinity kuasa dua per dengan infinity, air sama dengan infinity. Ha, kalau yang ini faktor. Kalau per kosong pun kalau boleh faktor juga. Cuba selesaikan dulu. Kalau tak boleh juga. Kalau tak boleh juga. Dia terpaksa juga. Ha, kita samakan dengan infinity. Macam tu. Okay. Ha, kalau A. Per infinity. Ha, yang ni cerita lain. Satu nombor biasa. Per dengan infinity. Ini sama dengan kosong. Ha, ada dua ekor ni. Gaduh dua ekor ni. Nampak? Formula. Super sekeping Okay. Ha, dan ha, Nombor tiga dia kena ingat Kosong per kosong tak boleh Sebab apa? Bahagi kosong tak boleh Kosong bahagi kosong tak boleh Kalau atas kosong bawah kosong tak boleh okay. ha, Contoh macam soalan ni Soalan ni satu masuk tak ada masalah pun Masuk je lah Jadi jawapan kita tujuh tolak satu kuasa dua Enam dah siap Itu je Sebab dia tak ada masalah wah ha, ah macam ni ni aja jawab eh terkejut ah cikgu ni takkan hard macam ni ni ah ha, ah kecuali kat sini ah ha, dia akan menjadikan benda ni tolak ni jadi kosong ke apa tak tahu ah oh, ha, dia tak boleh okey kalau boleh tak ingat jangan kita tengok apa soalan B dia B dia bagi f f2 ke ish tak nampak pula soalan ni B kejap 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 F double. Oh. F double eh? Tu F double tu. Jika F prime X sama dengan 2X kuasa 3 tolak 4X campur 3. SPM 2018 saya senang soalan ni. Sebab Macam ke SPM je aku. Ni cara tengah <tik> buku teks ya, <tik> <buat> senar, ni dia orang buat. Kau jangan masa orang buat ni nampak perbezaan skip kau, nampak hat tak nak buat lah. Tak baca B. Nanti Mudi saya jadi orang buat soalan semua buat. Ah uh, walaupun target kal ah, 80. Ah, kalau tak baca B memang nangis soalan, soalan ni. A pun rugi kau tak jawab. Betul tak? Nampak hat takut padahal dia simple je. Okay. Ni dapat apa? 6 X kuasa 2 tolak 4. Masukkan F double prime 2 Dapat jawapan 6 2 kuasa 2 tolak 4 Dapat 20 Betul? Ha, dia sebenarnya ada yang senang Ada yang susah kan? Kalau yang senang kita jawab skor Kalau yang Nombor susah tu senang itu. Sekurang-kurangnya kita cuba dapatkan markah kan? Ha? Okay. Boleh? Boleh? Yang lain? Boleh Boleh okay. Nombor tujuh Tujuh. Tengok. Okay, nombor 7 kat sini. Kalau aku boleh tengok cerita dia. Titik P terletak pada lengkung. Y sama dengan X tolak 5 kuasa 2. Diberi kecerunan normal. Ha, ni formula dia lah. Sikit. Kecerunan normal. Okay. Kecurunan normal darab dengan kecurunan tangen sama dengan negatif satu. Kecurunan tangen adalah dy dx. Eh, okay. kecurunan normal adalah sama dengan negatif satu per kecurunan tangen. Ataupun kita panggil dia tukar simbol terbalikkan. Okay. Ha, nah, jadi diberi bahawa kecurunan normal pada P ialah negatif satu per empat. Maksudnya kat sini, MN dia sama dengan negatif 1 per 4 Tapi dalam dy dx kita tak boleh buat dia M dy dx bukan pasal M, ten, M normal dia pasal M tangent Dia kena tukarlah benda ni Jadi M tangent adalah sama dengan negatif tukar jadi positif 1 per 4 terbalikkan jadi 4 Nampak? Jadi formula kita siapakah dia ni? Dia ni adalah dy dx sama dengan 4 Ah ha, Boleh buat lah apa dy dx pula? dy dx adalah sama dengan yang ni kita boleh buat depan 2 x tolak 5 1 beza 1 juga ha, tak ada effect. jadi kita dah dapat cerita dia jadi apa? 2 x tolak 5 sama dengan 4 x tolak 5 sama dengan 2 x sama dengan 7 Soalan nak apa? Koordinat P. Ha, koordinat. 7, dah, dah, siap belum? Belum. Jadi kena dapatkan Y kita. Betul? Jadi Y kita berapa? Y kita sama dengan 7 tolak 5 kuasa 2 dapat 2 kuasa 2 sama dengan 4. Jadi koordinat P jawapan kita adalah 7, 4. Eh, ha, kalau jumpa macam ni dalam exam, ha, kamu kena skor lah. Nampak? soalan-soalan macam ni yang kita nak ni. Yang orang tanya, oh, takut sebab dia ada senang ada susah. Jadi kita kena tahu macam mana bentuk soalan senang. Ha. Dan macam mana bentuk susah pun kena tahu juga. Sebab tu kadang-kadang oi oh, masa belajar oi oh, nampak perbezaan takut tu. Okey. Nombor 8. Nombor 8 eh. Nombor 8 dia bagi L sama dengan 4T. Tolak dengan T kuasa 2. Dan dia bagi X sama dengan 3 tambah 6T. Ini siapa yang nak buat ke? A. Ungkapkan. Belum buat sebab malas substitute. ha, uh, ungkapkan DL DX dalam sebutan T. Dalam sebutan T. Okey. Lepas tu dia kata apa? B cari perubahan kecil. B cari perubahan kecil maksudnya delta x eh? Kan? apabila L berubah delta L ah ha, berubah. L berubah daripada 3 kepada 3.4. 3.4 tolak 3 sama dengan Han? Pada ketika T seorang yang satu. Ha, semua maklumat dia bagi. Tengok. Okay. Langkah pertama. DL DX. Macam mana nak buat ni. DL DX ni. Kan. Macam siapa? Sabuan. DL DX. Saya pun tak faham. Miego. Sebab apa. Kalau substitute masuk. Apa. T kan. Uh, tapi ha. dia tak dalam sebutan T. Ha. Dia Cerita dia macam ni. DL dx sama dengan dl dx dt eh dt tu cerita dia nampak ha. oh, jadi macam kalau dia. ni kena jadikan eh. tukar rumus dululah yeah. Ni. ha ni apa ni ni itu DL DT yang ni? kat A ah, Ha. ha itu. Jadi DL DT sama dengan 4 tolak 2 T. Betul? Betul. Boleh? Ha ah, ni dx dt dx dt 6 betul betul tapi ha, dia okay. kena terbalikkan Ah yes, jadi DLDX dx sama dengan dl abik ni. 4 tolak dengan 2t. Darab dengan dia nak sini dt dx. Kita ada dx dt. Terbalikkan. Jadi 1 per 6. Ha, ah, dapat jawapan terus. Jawapan kita adalah 4 tolak 2t. Oh, bukan, bukan. Boleh kecil kan? Boleh kecil CP2 2 tolak T per 3 ha. Okay Cuba ha, perhatikan tu Nampak simple je Saya Nampak tapi ada satu lagi kaedah, kamu substitute. Tapi kalau kamu substitute, dia jadi lain. Bila kita substitute, dia dapat X. Ha, betul X, ada ganti balik. Kelakar cerita dia, lama-lama tak siap. Okey, ha, contoh DL DX. Dia nak DL DX dalam sebutan T. Okey. Saya tunjuk lagi satu cara, kita try tengok. Saya rasa cara tadi siapa buat apa? Substitution eh? Saya nak buat tapi bawa sampai separuh jalan saya dah pening. Sebab apa? Kan ha. nanti T dia kan ada perenam. Ha, Betul tersiap. sebab dia panjang nampak. Sebab ada kuasa. Betul. Ha, panjang dah lah panjang. lepas tu dapat dalam sebutan X, dah buat kena ganti T balik anju cakap betul tu. Ha jaga. -jaga. Boleh? Okey. Ayah yang ini cari delta x apabila ni cerita yang sama. Nampak? Apa formula kita tadi? DL ah ha, bila dia cerita dengan x ni, cerita dengan x tak ada masalah. Dia suruh cari delta x. Nampak? Tapi dia bagi kat sini adalah kita DL dengan DT tak boleh kita tak nak kita kena DL DL ha, sebab apa bila DL, DL, DL baru kita boleh buat dia cerita delta L per dengan delta X ha, dia kena DL DL okay? jadi DL DL, DL ni kita boleh cari kenapa kita boleh cari kita ada DL, DL dalam sebutan T dia bagi T itu kelebihan kita jadi DL, DL, DL kita ambil yang ini. 2 tolak T per 3. Berapa T dia bagi? 1. 1 per 3. Nampak? Jadi kat sini kita masukkan 1 per 3. Sama dengan delta L dia bagi. 0.4. Dan terus, terus kita boleh dapat delta X berapa? Jadi delta X tukar tempat dia akan jadi delta X sama dengan 1.2. Boleh? Kau cuba tengok sekejap, lah. saya kena berhenti kejap. ada Dharzan Okey, kita sambung balik. Boleh faham tak ni? Dapat ni? Dapat cikgu Okey Kita tengok Sekejap Termasuk nombor sembilan. Ha, oh, nombor sembilan ni kehebat. Ha, sembilan. Tengok ada dalam sakit api. Ha, dia bagi apa ni? Dia bagi gambar lebih kurang. Macam tu. Batu. Dia tu Ada roller coaster. Coaster. Ni lima meter. Okay. Raja menunjukkan pandangan hadapan sebahagian pada laluan roller coaster di sebuah taman replika. Bahagian lengkung roller coaster, roller coaster, roller coaster pula. Roller coaster itu diwakili oleh persamaan y sama dengan 1/64 x kuasa 3 tolak 3/16 x kuasa 2. Okey. Dengan titik P sebagai asalan. Wah. Wow. Punya P itu asalan Sini Okey Cari jarak tegak terpendek Jarak tegak terpendek Dari ah, Dalam M Dari laluan itu Ke arah tanah Jarak tegak terpendek Okey Maksudnya apa Ni Ni nak cari ni ah, ni. Okey ah, Ke tanah okay. Macam mana kita nak buat bila dia ke tepi asalan UIDX kosong Ha? UIDX kosong so, kan cikgu? Ha ah, yeah, betul tapi kena ingat ni dulu ni ni Ha ni Kasi jadikan paksi dulu Ini dia punya asalan jangan silap Ni eh, turun dulu Nampak? Ha ah, jadi tan dekat sini Koordinat dia adalah negatif 5 Ha, ah, dekat sini koordinat dia adalah negatif 5 Kena ingat sebab ni asalan Okay. Jadi bila kita dapat titik minimum kat sini, kita boleh calculate lah. Berapa tinggi dia? Itu saja. Nak kena buat. Jadi macam mana nak dapat titik minimum ni? Kita kena buat dy dx sama dengan kosong. Itu ha, kena faham tu je cerita dia. Jadi dah boleh buat dah. Eh? Jadi y sama dengan saya tulis balik kan. Eh? Uh, x kuasa 3 per 64 tolak dengan 3x kuasa 2 per dengan 16 dy dx sama dengan yang ini akan jadi 3 pergi depan x kuasa 2 per 64 okay. tolak dengan 2 pergi depan 6 x per 16 okay. saya tak kecilkan pun sebab dah jadi kosong okay. bila jadikan kosong dia akan jadi 3x kuasa 2 per 64 Tolak 6x per 16 sama dengan kosong. Pindah sebelah. Yang ni kuadratik boleh pindah sebelah boleh eh. 3x kuasa 2 per 64 sama dengan 6x per 16. Okey darab silang. Ini akan jadi 48x kuasa 2. Ini berapa sahabat 64 darab 6. 384. Tiga ratus Lapan puluh empat X ha, Jadi kita boleh uh, Dapatkan X kita berapa X kuasa dua sama dengan Tiga lapan empat bahagi dengan Empat puluh lapan Berapa Saya rasa faktor lagi senang kot faktor Kalau faktor terus dapat lapan cikgu Faktor terus eh. Faktor terus maksudnya yang ini tolak jadi kosong betul tak? kan? <laughs> apa dah awal ni kau faktor sini? Ah. Uh, ah uh, uh, uh. uh, faktor sini boleh, faktor sini boleh eh. Dapat apa? X sama dengan 8 lapan. X. Oh ya. Yeah. X8 X kosong. Betul? Betul cikgu. Ah uh, okey. Jadi kita dapatlah tempat dia. Sini X kita dapat uh, 8. Jadi bila X8, kita masuk dalam Y sebab kita nak Y. Ni kita nak koordinat dia adalah Y. Jadi dapat X8 masuk dalam Y. Jadi oleh sebab itu dia punya titik ataupun kita panggil dia nilai minimum adalah sama dengan 8 kuasa 3 per 64 tolak dengan 3 8 kuasa 2 per 16. Ha, cuba tekan kalkulator. Negatif 4. Negatif 4. Tepat-tepat eh? Ha, oh, saya dapat tepat-tepat. kalau negatif 4 senanglah cerita je. Tit tit -ti -ti. negatif 4. Jadi berapa jarak dia? Oleh sebab itu jarak terpendek adalah sama dengan 1 meter ha, Macam tu Dia, dia jadi negatif 5 sebab P tu asalan kita kena anggap dia jadi graf lah kan cikgu Ha betul sebab tu, sebab tu bila dia kata asalan seterusnya potong macam tu Jadikan dia graf. Jadi 5 ke bawah hmm. maksudnya negatif 5 ha, Kalau kamu tak letak tu yang silap tu ha? Kalau tak letak ni mesti memang jam Ha pelik-pelik jadi tapi kalau jarak pun dia tak ada negatif kan cikgu? Jarak <laughs> ah boleh ya, lah. jarak dia tak boleh negatif. Jarak memang tak boleh negatif. Jarak kita akan ambil yang apa? Besar tolak yang kecil. Ini besar, ini kecil. Ah, besar tolak kecil. Oh. Kalau bila jarak yang jarak titik minimum tu dengan 4 Y 4, dia nak cari jarak terpendek 5 tolak 4 jadi 1 je lah cikgu. Ha, boleh? Pakai lima tolak empat satu boleh, pakai negatif empat tolak negatif lima pun boleh Sebenarnya congak pun boleh betul tak? Uh -huh. Kita nak tahu jarak dia je apa, apa congak pun tak apa tulis je satu terus uh, Faham, faham, faham Boleh? Teruskan Nombor 10? Eh, nombor 10 tak ada? Nombor 10 hilang. Tak apalah abaikanlah. Sebab memang tak ada nombor 10 ni. Tiba-tiba 11 kan? Eh? Aduh. Salah pengiraan. Okey Nombor 11 terus. Dua pemboleh ubah x dan y dihubungkan oleh persamaan y sama dengan 16 per x kuasa 2 ungkapkan dalam sebutan h wah dia punya cerita ungkapkan dalam sebutan h fuh perubahan kecil bagi y perubahan kecil bagi y apabila oh saya salin soalan semua pula ah Apabila X berubah dari 4 tambah H tolak 4. Ha, nah, jadi kita akan dapat H. Betul lah. Ini adalah delta X. Okay. Ha, nah, senanglah soalan ni. Maksudnya yang pertama, dia bagi Y. Formula kita sebab perubahan kecil, kita akan gunakan formula dy dx delta y per dengan delta x. Okey. Ha, jadi kita akan buat dy dx kejap. dy dx sama dengan ni. Boleh congak kan? Tukar simbol. Darab atas. Tambah satu. Okey. Berapa x? X kena tengok nilai asal. ni nilai asal dia. Sebab dia kata x berubah daripada 4 menjadi 4 tambah h. Jadi ini adalah eh X berubah daripada 4 menjadi 4 tambah H. Ni adalah nilai asal bagi X. Nilai asal bagi X. Kita boleh ganti kat sini negatif 32 per dengan 4 kuasa 3. Dapat jawapan negatif 1 per 2 untuk divide X. Okey. Ha, dia boleh masuk kat sini. Negatif 1 per 2 delta Y per dengan H. Di jawapan kita, delta Y adalah sama dengan negatif 1 per 2 H. Sebab dia nak dalam sebutan H. Boleh? Yang ni dah 2-3 kali kita jumpa soalan ni. Ha, baru kamu nampak sebab kita buat dalam masa yang singkat. Ha, tadi dah buat buat lagi, buat lagi ha, baru kita nampak. Okay? Ha, sebab tu kalau kamu nak buat latihan, untuk admit uh, dia yang terbaik kita buat untuk mula-mula ni kita buat topical dulu Kamu buat topical pergi tengok soalan pasca tapi tengok soalan apa Buk beli buku pasca tak ada masalah boleh tapi bila kamu buat topik tu buat topik dulu, dulu semua cari yang yang dia dah bahas apa asy asing tu lagi bagus eh, baru kita nampak kejap ni kita dah buat jadi belakang tu ada lagi soalan macam tu ha, baru kita nampak kalau kita buat kejap lain kejap lain kejap lain ha, kadang-kadang tahu juga kan okey kita pergi dekat terusnya nombor 12 12 Boleh ke ni? Terus eh? Ha? Siapa datang? Boleh boleh. Ha okay. boleh. Okey okey. Okey, okay. nombor 12. Jom. Nombor dua belas, garis normal kepada lengkung Y sama dengan X kuasa dua tolak lima X pada titik P adalah selari dengan garis lurus. Oh, dia kata garis normal. Garis normal dia selari dengan Y sama dengan negatif X campur dua belas. Okey. Ha, jadi apa kita dapat? Yes, kecerunan normal dia adalah sama dengan negatif 1 sebab keturunan tu. Okey, bila kecerunan normal negatif 1, kita nak normal kita tak nak, kita nak apa? Kecerunan tangent. Tangent dia adalah terbalikkan 1. Macam tu je senang. Siapa kecerunan tangent? Yang tangent adalah dy dx. Ha, soalan ni kamu tengok, dah pernah jumpa soalan tu. Dia lebih kurang soalan dia. Cuma bentuk dia beza. So Ahmed dia pusing-pusing je. Dia pergi buatlah dy dx. Sama dengan 2x tolak 5. Ah ha, selesaikan. 2x tolak 5 sama dengan 1. 2x sama dengan 6. X sama dengan 3. Dia nak koordinat. Ha, apa? Cari persamaan garis semua. Oh, bukan koordinat. Saya pergi cari sampai koordinat tu. Kan? Cari persamaan garis normal. Dia kena cari koordinat juga. Jadi Y dia berapa? Y sama dengan 9 tolak 15 dapat negatif 6. Okay. Sekarang baru kita buat persamaan normal. Apa persamaan normal dia? Persamaan normal Y sama dengan negatif X tambah C. Sebab dia nak apa? Persamaan garis normal. Nak cari C kena tahu Y dengan X sama dah ada. Masuk Y kita negatif 6. Masuk X kita 3. Jadi C kita dapat negatif 3. Jadi persamaan normal kita Y sama dengan negatif X tolak 3. Persamaan dia bagi lagi satu tu untuk apa itu? Yang mana? Oh dia untuk tahu dia punya kecerunan dia Ini. ah, ha. ha, yang ni sebab dia kata garis normal kita selari dengan ni Bila selari maksudnya kecerunan sama ha, Tapi kecerunan saja kita tak boleh buat persamaan Sebab nak buat persamaan kita kena ada koordinat Koordinat dia adalah koordinat P ha, Apa tu cari cari dulu titik P ha, Ni saya tak tak, tak tulis ha, P sebenarnya adalah apa 3 dengan negatif 6 Ah, ha, Dia kena ada titik P baru kita dapat persamaan dia Okay? Ha, sebab tangent dia kena ada titik kat mana. Ha, sebab lengkung ni kalau kau tengok lengkung ni, lengkung ni kuadratik. Jadi tangent merata tau. Tangent. Merata ada tangent. Nampak? Ha, sebab tengok P kat sini. Contoh P sini. Kan? Ha, sebab tu kita dapat. Ha, ini kita punya tangent pada titik P dan ini kita punya normal kita. Ha, tangent kita kita letak kayu, letak atas tayar. Ha, pusing-pusing -pusing dia tangent merata di tangent. Itu namanya tangent. Okey, boleh. 13 eh? 13. Okey, 13. Terus masuk pergi 13 pula. Jadi Soalan nombor 13 kat sini seketul ais berbentuk kubus dengan sisi x. Oh, ais bukan eh. Ais campur x jadi x tu. Terus. Jadi x cd x cd x kubusan eh? okey. Mencair pada kadar wah, isi padu per minit. Wah, isi padu per minit ke macam mana pun tetap. Isi padu adalah dv dt. Nampak? Isi padu minit pun masa per masa. Dia bagi apa? 9.72. Tapi sebab dia bagi tahu mencair, kita letak negatif. Ha, kena ingat. Kenapa negatif? Sebab mencair memang negatif. Kalau mengembang, positif. Okay? Cari kadar perubahan X. Soalan suruh cari. D, X, D, T. Pada ketika X sama dengan 12. Mbak Kamu dah boleh buat soalan ni? Cuba, cuba, cuba Pak. Cuba. Eh, saya lupa. Saya lupa on recording. Punya lama ni berapa soalan dah terlajak. <laughs> Aduh. Boleh? boleh. Okay. Pergi nombor 17. Ha, ni sebenarnya kamu dah boleh buat banyak ni. Laju kalau saya kata kamu jawab. Siap kan? Oh, Kan? Ha, tapi hari ni kita bincangkan. Dalam exam jawab. Nombor 17. Diberi HX sama dengan KX kuasa 3. Tolak 4X kuasa 2. Campur 5X cari A H prime X. Tu, eh. B nilai K jika H prime 1 sama dengan 4. Alamak, ni senang. Eh, Dulu-dulu punya SPM senang. Kenapa? Kalau kamu tanya orang dulu-dulu macam mana? Apa yang susah? Bezaan. Padahal senang eh, kan? Tak susah mana pun tanya. Okay. H prime X. Eh? jadi A h prime x akan dapat 3kx kuasa 2 tolak 8x campur 5 selesai b nilai k eh h prime 1 h prime 1 adalah sama dengan 3k 1 kuasa 2 tolak 8 kali 1 campur 5 sama dengan 4 Okay, sini akan dapat 3K tolak 8 campur 5 sama dengan 4. Jadi 3K sama dengan 7. Eh, betul ke 7? Betul, Ego. Saya dapat sama. 7 per 3. 7. Jadi K dapat sama dengan 7 per 3. Soalan eh, 14 <laughs> tak nampak. Ego macam nak buat. Tak nampak macam mana? Saya, saya punya dia keluar teruai Oh atas tak nampak Tak nampak Saya pun tak tahu Saya nampak kecurunan ni Itu ha, je lah Kecurunan tangent Nombor 18 Saya tulis balik eh Okay 18 Tengok Nombor 18 kecerunan tangent. Kecerunan tangent kan? Eh? Y sama dengan x kuasa 2 2 tambah px dx sama dengan negatif 2 ialah 7. Cari nilai p maksud dia apa? Persamaan yang ni kita boleh expand. Jadi y sama dengan 2x kuasa 2 campur px kuasa 3 boleh expand. Dia bagi kita apa? Kecerunan tangent. M tangent dia sama dengan berapa? 7. Pada ketika x sama dengan negatif 2. Ha, itu maklumat dia. Soalan suruh cari nilai P. Jadi apa M tangent? M tangent formula ni dah banyak kali cerita. DY dx. Dia ulang benda ni je. Jadi dy dx sama dengan 4x campur dengan 3px kuasa 2. Okay. Ha, kita ambil ni masukkan 7. Saya biasanya saya masukkan ke seberang. Jadi dia akan dapat 4 negatif 2 campur 3 p negatif 2 kuasa 2 sama dengan 7. Okay. Negatif 8 tolak 6 eh tolak pula sorry salah campur dengan 12p sama dengan 7 12p sama dengan 15 p dapat 5 per 4 tengok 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 Boleh, boleh. Nik macam mana Nik? Huish, Nik bersungguh-sungguh jawab sengap betul-betul ni. Syat. Dia fokus gitu. Fokus, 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 Macam mana? Ada rasa, ada rasa uh, apa? Dah boleh buat sikit perbezaan? Saya ada rasa pandai gus sekarang Wah, <laughs> ada. <laughs> <tapi, Tapi kalau soal kebat takut, takut jugaklah. Ha. Uh. Ni macam mana? okey. boleh buat boleh. Dia dalam exam ni kita kena rasa boleh buat lah. Salah tak apa. Jangan tinggal. Ha tu kita belajar tu Jangan eh, tinggal. Salah tu bila kita reti buat kemudian salah itu disebabkan oleh careless itu lain. Ha dia pantang larang dalam exam ni adalah benda yang kita panggil dia tak tahu. Ha tak tahu. Kamu kena elak benda tu. Sebab so, tu sebelum exam besar kamu kena ambil tahu, ambil tahu, ambil tahu. Dalam exam salah. Relax, jangan frust. Sebab benda tu adalah masih lagi. Exam kat sekolah tu masih lagi kita bagi proses pembelajaran. Salah, jumpa cikgu, betulkan. Ha. tanya saya boleh, betulkan. Ha, jumpa lagi sekali, salah lagi, masuk lubang dah dua kali dah. Tak apa. Kan, ha. try. Kan, ha. kita target apa? SPM besar nanti kita tak jatuh lubang lah. Sebab. kalau jatuh juga tak boleh buat apa. Nampak macam mana? Betul tak? Kita dah usaha. Ha, jangan frust. Jangan frust. Dia dalam exam kita panggil dia never give up. Sebab Give up aja habis. Ha, nampak? Okay. Nombor yang 19. Oh, siapa dah siap 19? 19 senang kan ya, siapa Dia saya baru nak buat A. Bila kamu dah biasa buat, kamu tengok persamaan starting dia y sama dengan x kuasa tiga tolak 6x kuasa campur 9 X, campur satu. Kamu tengok yang ni pun kamu dah rasa, oh Allah, Alhamdulillah. Kan? Tiba-tiba, ha, tiba -tiba kamu, wait, cert. <laughs> kamu ada cert. Eh? Tak ada masalah, relax. Ha. Dia ubah sikit je. Okay? Melalui titik. Ah, ha, dia bagi melalui titik A, dua, tiga. Mempunyai dua titik pusingan. Okay, kan? Apa titik pusingan? Yang ini saya tulis macam ni je. Tapi titik pusingan kamu kena tulis. Titik pusingan tu kamu kena tulis point dia. Kalau tidak nanti kamu lupa. Titik pusingan dy dx sama dengan kosong. Okay. Apa jadi? P31 dan Q x y. Ha, benda ni yang penting dalam SM. Kita masa kita ambil maklumat kita tulis. Ha, jadi idea dia terus mencanak keluar. Oh, ayat tu mencanak keluar. A. Eh, kecerunan lengkung itu pada A. Senang. Kecerunan lengkung maksudnya apa? M tangent dia pada ketika X sama dengan 2 Itu maklumat dia Jadi kita buat apa M tangent? DY DX Jadi DY DX sama dengan 3X kuasa 2 Tolak 12X campur 9 Masuk saja 2 3, 2 kuasa 2 Tolak 12 2 campur 9 Kita akan dapat 12 Tolak 24 campur 9 sama dengan negatif 3. Oh, betul ke ni? Hmm. Ini main kira dulu ingat zaman. Betul ego. Pak pak pak. Ha. Dia masa tengah kira, tulis tu tangan gerak seolah-olah kira tuk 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 Ah, ha. tu sebab nombor-nombor nombor-nombor biasalah. Kalau besar-besar saya tukar saipuan, sapuan. Okey. B. Persamaan normal. Apa soalan normal tadi? Persamaan normal adalah Y sama dengan M normal. X tambah C. Koordinat ada? Ada. A. Koordinat A. Kita yang terlibat adalah 2, 3. Jadi nak cari apa? Kecurunan ada tak? Ha, kena tengok kecurunan. Ada tak kecurunan? DYDX kita M tangent. Jadi M tangent sama dengan negatif 3. M normal adalah sama dengan negatif 1 per 3. Sorry. Positif. Tukar simbol. Eh? Terbalikkan. Positif. Ini akan jadi Y sama dengan 1 per 3X tambah C. Masukkan koordinat kita. 3. 1 per 3 kali 2 tambah C. Kita akan dapat 3 tolak 2 per 3. Sama dengan 9 tolak 2. 7 per 3. Uh, sampai ke bawah. <laughs> Ini jawapan kita apa? Y sama dengan 1 per 3 X campur 7 per 3. Okay. Kalau tak cantik, darab 3. Ha, tapi kamu kena ingat. Eh? Bila kamu darab tiga, persamaan kamu kena jadikan dia sama dengan kosong. Jangan biar tiga Y. Tiga Y bukan persamaan garis lurus. Persamaan garis lurus mesti apa? Sama ada bentuk kecerunan, bentuk pitansan atau bentuk am. Ha, itu kena hati-hati. Boleh eh, B sampai sini? Okay. Boleh, boleh. Okay. Ha, C. C. Ya, ha, lupa tanda. Si koordinat Q dan tentukan sama ada Q minimum atau maksimum. Ha, Q kat mana tadi? dy dx sama dengan kosong. Kita dah ada pun dy dx dah? Mana dy dx kita tadi? Ni. Ha, nampak? 3x kuasa 2 tolak 12x campur 9 sama dengan kosong. Kamu faktorkan saja. Bila kamu faktorkan, kamu akan dapat dua nilai. Salah satu nilai dia mesti 3. Sebab dah ada. Seorang lagi siapa? Satu. Satu. Uh, uh sekarang lengkapkan koordinat dia kalau dia nak apa? Koordinat Q dia nak apa? Koordinat Q dia lengkapkan koordinat. Yang ni dah ada. Yang 3 1, tak payah buat dah. Dan seorang lagi. Jadi masukkan dekat Y eh. jangan salah masuk. Y jadi Y sama dengan 1 kuasa 3 tolak 6 kali 1 kuasa 2 tambah 9 kali 1 campur 1 dapat 9 3 Lima. Betul, ke? Betul. Lima. Eh? Jadi koordinat kita untuk koordinat Q adalah 1, 5 Apa soalan tanya? Titik minimum atau maksimum? Ha, minimum maksimum kita kena buat macam ni. D2Y per DX kuasa 2. Nampak? Ha, masukkan ni. Eh. Jadi 6X tolak 12. Masukkan 1. 6 tolak 12 dapat negatif 6. Negatif maksudnya apa? Graf masam maksudnya maksimum. Ha, nah, itu semua tadi kita dah cerita benda ni. Kan? Cuma diulang balik pakai. Ulang pakai, ulang pakai. Boleh? dapat idea eh? get orang putih kata get the idea, so get the idea. Kan? Tapi tu cakap orang putih tapi get the idea, get the idea, kan? Ha konon-konon cakap orang putih. Tapi orang putih tak marah, orang Melayu marah. <laughs> kan? Ha yang tu pelik sikitlah. Kan? Dulu masa zaman saya belajar dulu semua dalam bahasa Melayu. Ha. Sebab tu masa saya belajar dulu kalau kamu tengok banyak ada kawan-kawan saya yang banyak luar negara belajar Dia akan jumpa kita orang, dia akan tanya perkataan ni tau ha, Sekarang ni kamu tak akan jumpa, jarang right. kamu jumpa ha, Dia akan jumpa apa? Kan? Do you speak English? Do you speak English? <laughs> benda tu selalu berlaku zaman sekarang tak ada Sebab nota semua dalam ada English kat universiti Jadi orang tak orang, lah, tak orang Tak peduli lah kan? Ah ha, Dulu dia datang jumpa kadang ada orang negro kawan saya, orang Arab ada Orang Australia datang Do you speak English? You can speak English? Dia nak tanya soalan. Ha, sebab nota dia dalam bahasa Melayu. <laughs> Dan, ha, jadi ha, saya pun cakap Ah, I don't know. I don't speak English. kan? <laughs> lepas tu kita boleh kenakan dia balik. It's a time to learn Malay. Tapi sekarang. Aduh. <laughs> you get back. Ha, betul lah kan. Saya kawan datang seorang lagi Melayu kata. Do you speak English? Kita tanya dia. Boleh cakap English ke? Dia akan jawab balik. No, I don't know. I don't speak English. <laughs> Tapi semang English. Ha. Dia kena cakap bahasa ke datang Malaysia kena cakap bahasa kena belajarlah bahasa Melayu. Sekarang ni orang semua belagak tak boleh sebab apa? Sistem kita sendiri pergi ubah. Kan? Pergi Rusia kita kena belajar dalam bahasa Rusia. No, buku tetaplah English, translate. Oh, nak marah marah, marah. <laughs> Okey, tapi tak apa. Nak buat macam mana kan? Uh, saya dulu English tak pandai, kan? Tapi Okay tak adalah teruk sangat eh. Okey. Titik P. Titik P 1 negatif 5. Terletak pada lengkung Y sama dengan 3X kuasa 2 tolak 8X. Cari A kecerunan tangent kepada lengkung itu di titik P. Kecerunan tangent is M tangent. M tangent adalah sama dengan apa? DY DX. Benda ni dia ulang lagi. Kamu dah ini memang sampai tahap ni kamu dah lemau menjawab benda yang sama ni. Puh kalau jumpa lah exam memang best. Apa? Sama dengan 6x tolak 8 masukkan x. Kita 1, 6 kali 1 tolak 8 sama dengan negatif 2. Ini kita panggil dia kecerunan lengkung itu di titik P. Persamaan normal. Dia sama normal. B. Pertama kena dapat kecerunan normal dulu. Kecerunan normal sama dengan negatif tukar jadi positif 1 per 2. Jadi persamaan kita Y sama dengan 1 per 2 X tambah C Kita settlekan Nampak? Masukkan saja Y kita berapa? Negatif 5 1 per 2 X kita 1 Tambah C Jadi kita akan dapat C sama dengan Negatif 5 tolak 1 per 2 Sama dengan 7, 8 eh? 8 pula macam mana? Saya kira 8 eh? Oh 10 <laughs> 11 Negatif 11 per 2 Jawapan kita akan dapat Y sama dengan 1 per 2 X Tolak 11 per 2 ha, Dia sekejap lah Dah biasa buat laju Boleh? Tak senonoh ego soalan 21A Ah, ha, soalan nombor satu tu sebab tu saya nak post dan saya dah kamu buat. Boleh? Kita tengok. Yang ni dapat kan? Ni. Sebab yang ni dia tak bagi tahu apa pun. Kita jawab senang lah yang ni. Yang ni akan jadi 2T betul? Ha, uh, ya, Macam tu ya. je. Okay. Yang ni? DY DT. Ada kan? Tak payah ya. cari pun. 14 T kuasa 3. Kan? Darab dengan DT DX. Kita ada DX DT. DT DX. 1 per 2 T. Nampak? Kat sini kita akan dapat 7 T kuasa 2. Jadi mana T kuasa 2 ni? 7 X tolak 3. Dah, Dah siap macam siap. tu je lah cikgu je. <laughs> Yalah. <Aduh. laughs> kamu pusing macam mana? <laughs> Saya tengah fikir apa yang nak ganti dapat. Haa, ah, ah, cikgu. Oh, kamu pergi buka T. Ah buka T memang kacau. Oh, kalau kau buka buka T cerita dia, sini kita akan dapat T sama dengan x tolak 3 punca kuasa 2. Nampak? Oh tu kena ganti sini, ganti sini. Memang masaklah cerita dia. <laughs> buat sampai habis dulu, relax. Nampak? Kalau kau buat ni ada ganti ni. Ada ganti ni ni macam ni kan. 14, jawapan sama, dia tak payah lari tapi peliklah punca kuasa 2 x tolak 3 kuasa 3 ah uh, per dengan 2 punca kuasa 2 x tolak 3 ini kamu gila je kan <laughs> boleh gila je ni kan padahal kalau buat betul-betul senang je ya. ni apa 7 ni x tolak 3 atas 3 per 2 bawah satu per dua, tolak satu per dua. Sama je cerita dia jadi. Kan? Tiga per dua, tolak satu per dua, dua per dua. <laughs> Tujuh, X tolak tiga, sama. Ah ha, cuma yang ni pening lah jadi. Kejap Kan macam ni senang. Ha. Boleh? Tadi sangkut kat mana siapa kan? Saya sangkut dekat yang akhir sekali tu lah. Sama dengan air sekali tak ada. Ni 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 ni. Ah. Dak ini kamu buat macam ni ah sini. Tak saya baru buat yang T sama dengan. So macam kat situ dah set so jam sikit. Tu so, tak dapat ah. dapat air. Ah set tapi index tak ada masalah. Kita jadikan index je. Boleh boleh selesai sebab bendanya atas bawah dia sama. boleh sama senang. Tapi sebenarnya elok eh, kita selesaikan dulu benda ni baru substitute. Kalau jadi macam ni. Kau mungkin ingat lah. Padahal soalan ni simple je. Sebab markah dia. Cuba tengok markah dia. Tak ada markah eh. Markah dia selesa tiga je ni. Maksudnya yang ni satu markah ni dua markah dia. Sekarang boleh eh. Ha, jangan buat macam ni lah. Ha, kena selesai dulu. Bagi senang. Ha, tengok ni. Boleh. Eh? Nombor dua puluh dua. Soalan nombor dua puluh dua pula, dia bagi apa? Y sama dengan X kuasa dua. Tiga tolak X campur satu per dua. Cari fungsi kecurunan bagi lengkung itu. Pula dia bagi fungsi kecurunan. Cari fungsi kecurunan. Apa fungsi kecurunan? Dy dx. Dy dx adalah nama lain bagi fungsi kecurunan. Ni boleh expand tak? Kalau boleh expand, expand. Ini x3, x kuasa 2 tolak. X kuasa 3 tambah 1 per 2. Ha, ini eh, dapat sedang sikit 6x tolak 3x kuasa 2 Ini kita panggil pusi kecerunan Cari koordinat titik-titik pusingan B, titik pusingan apa? dy dx Sama dengan kosong Jadi eh, kita akan dapat sini 6x tolak 3x kuasa 2 sama dengan kosong Faktor je berapa dapat x X sama dengan kosong dan x sama dengan 2 ke? 2 2 2 2 ke 1 per 2? 2 2 Ha, dua. Jadi connect coordinate. Dia nak coordinate. Eh. Coordinate maksudnya kita kena dapatkan Y dia lah. Kalau kosong Y dia kosong satu per dua. Okay. Kalau dua empat setengah. Empat setengah. Empat setengah maksudnya empat setengah. Susah betul empat setengah. Sembilan per dua. Jadi koordinat kita adalah kosong satu per dua dengan 29/2 Seterusnya tentukan sama ada setiap titik persinggahan itu minimum atau maksimum. Yang ini kamu boleh guna ka teknik taksonoh. Ini senang saja. Yang ini minimum. Yang ini maksimum. Kalau dia bagi macam ni macam ni je kau buat. Tak payah susah-susah. Kan? -susah. Ha? kenapa? Kamu tengok pada y dia saja. Yang ini atas, ni bawah. Biasanya yang atas akan jadi maksimum. Yang bawah akan jadi minimum. Okay? Ha, tapi kalau ada masa rajin buat, pergilah buat di 2Y dx kuasa 2 tu. Ha, Dah kan dapat benda yang sama nanti. Okay? Ha, salah satu, kalau ada dua koordinat titik, kita boleh bandingkan macam tu je. Kita tengok pada koordinat ko Y. Sebab Y yang menunjukkan atas bawah. Siapa atas bawah. Siapa kat atas maksimum, siapa kat bawah minimum. Dia jarang, susahlah benda Benda pelik lah. Benda bawah maksimum. Pelik lah. Ha, jadi, jadi pelik. Bawah maksimum pelik. Susah okay. oh, jadi. Boleh berlaku. Susah. Oh susah. Boleh. Ha tengok, cuba nombor 23. Dia dah start kebat dah. Start kebat dah. Ha 23. Soalan 23. Ah ha, dia dah start kebat. SPM 2014. Kebat tiba-tiba dia diperkenalkan. Kan? Ha, Okey, nombor 23. Akibat daripada peningkatan kos sara hidup, Siva telah menanam beberapa jenis sayur untuk kegunaan sendiri di kawasan lapang berbentuk segi empat tepat di belakang rumahnya. Segi empat tepat di belakang rumahnya. Dia bercadang untuk memagar kawasan tersebut berukuran 6x 4 tolak x. Cari panjang dalam meter pagar yang perlu dia beli apabila luas kawasan itu adalah maksimum. Jadi maksudnya luas mak dia nak. Apa formula luas? Formula luas sama dengan 6x darab dengan 4 tolak x. Jadi kita akan dapat 24x tolak dengan 6x kuasa 2. Nak jadi maksimum kita kena buat dl dx sama dengan kosong. Kita buat dl dx. DL DX sama dengan 24 tolak 12X. Samakan dengan kosong. Negatif 12X sama dengan negatif 24X dapat 2. Soalan nak apa? Panjang. Cari panjang. Jadi dia nak perimeter betul tak? Jadi perimeter apa? 6. 6, 4 tolak X, 4 tolak X. Maksudnya 6, 6, 12 X. 12x campur dengan 8 tolak 2x. Tolak 2x. Jadi kita akan dapat 10x campur 8 x 2. 20 campur 8 sama dengan 28 meter. Boleh? Okey. Ah yang ni okey. Senang. Saya pernah jumpa soalan dia ubah sikit je benda ni. Soalan macam ni saya pernah jumpa. Tapi bukan soalan SPM. Trial kot. Dia ubah sikit je. Dia letak ke mana? Ada dinding. <laughs> Ada dinding pula dia buat hal. Ha. Dia buat hal. Dia buat dinding. Dan lain sama. Ha. Ha. Saja dia trik. Dia buat dinding. Ha. Dia kata. Tuh so, pagar nanti buat satu lah kan. Ah, ha, kalau macam ni senang je. Ya? Maksudnya dia soalan sama, contoh dia bagi sini apa dan dia bagi luas. Dia kata berapa kos, dia bagi kos tau dia nak kos. Berapa kos untuk nak buat pagar supaya luasnya maksimum. Nampak? Ha, dia bagi harga satu meter uh, apa pagar sama dengan RM1. Sebenarnya sama ya pergi cari perimeter, tapi perimeter jangan kira bahagian ni. Tu je. Cikgu kenapa kena cari perimeter cikgu? Bukan dia perimeter nak... sebab pagar, pagar dia nak keliling. Panjang link. pagar. Pagar oh, yang link. perlu dibeli ha. dia beli. Oh, pagar panjang, maksudnya ni ni pagar. Ah, dia pakai cari eh dia nak panjang pagar semua tu. Kena campur. Okey, faham, faham. Okey? Ah, ha, tapi dia bentuk dia boleh jadi macam-macam, Bentuk dia boleh jadi macam-macam. Ini kotak senang. Dia boleh jadi bulat. Kan? Ah, ha, dia boleh jadi apa? Ah uh, apa separuh bulatan sektor apa semua bentuk macam-macam segitiga okey dan soalan paling dahsyat saya pernah jumpa pasal nak buat tangki air nak buat tangki air bentuk apakah yang paling baik untuk buat tangki air dia bagi kod Dini. oh. ha. Kod, lepas tu dia bagi apa kuboid dengan apa hemisfera ha, Ah, dia tanya bentuk mana nak buat paling elok Ah, ha, satu kerja panjang cerita tu, tu kertas dua lah Kan? Ha? Ha, tapi soalan tu dia tak tak ada tak pernah STM. lah SPM. Trial exam pernah jumpa. Okey, pergi nombor 24 tengok. Okey, soalan nombor 24, tengok. 24 dia bagi apa? ni senang sikit lah. Persamaan satu lengkung Y sama dengan 2X. Satu tolak X kuasa empat. Melalui P 24 eh a cari kecerunan lengkung kecerunan lengkung dp okay, b persamaan garis normal dp soalan sama je banyak ulang-ulang aja persamaan normal dp cuma bahaya dia apa tak boleh expand nampak Ha, tapi senang sebab apa? Dia nak kecerunan lengkung. Apa kecerunan lengkung? Eh, kecerunan lengkung adalah dy dx. Ha, jadi kita kena buatlah dy dx dia. Macam mana dy dx dia? Pakai formula. Ini u dv campur v du. Ha, potong kejap. Ambil. U sama dengan 2x. V sama dengan 1 tolak x kuasa 4. Okay, du sama dengan 2 dv sama dengan 1 tolak x yang ini 4 sini tinggal 3 kat luar jangan lupa ada eh? bezaan dia negatif 1 nah, jangan tinggal eh okay. sebelum masuk ganti dapatkan nilai dulu sebab x kita ada x kita 2 jadi sini akan jadi 4 sini akan jadi 1 Okey. Sini akan jadi negatif 1 4. Ha nah, cuba cek tengok betul tak? Baru masuk. Jangan masuk anon. Kan U 4. DV 4. Campur V 1. DU 2. Dapat 18. Ha, kena ingat tu. Ha, susah jadi. Pergi buat di masuk di di ni pening cerita dia nanti. Kan ha, tak perlu masuk. Kalau ada nombor gantikan saya dulu. Okey. Ha, B baru kita buat persamaan normal. Bila nak buat persamaan normal, dia adalah y sama dengan kecurunan kita ini apa? Ini m tangent, m normal negatif 1 per 18. Ha. X tambah C. Ha, masuk je koordinat dia. Sama cerita dia. 4. Negatif 1 per. 18. Kemudian. X berapa? 2. Tambah C. Sini akan jadi. 4 campur 1 per 9. 36. 37. Ha, jawapan kita kat sini. Y sama dengan negatif 1 per 18 X campur 37 per 9. Kamu tolong cek tengok. Ha, saya kadang-kadang kira salah ni. Betul ibu. Betul eh? Okay. Ha, betul maksudnya okey lagi lah. <laughs> okay. Boleh? Boleh faham? Boleh. Boleh eh? Okay, kita tengok satu lagi satu lagi sempat satu lagi saya buat nombor 25. Ah ha, saya kena tinggal dekat kamu juga buat kenang-kenangan 2 3 soalan. Nak <laughs> kenang-kenangan eh. Nombor 24 25. Oh. 25 soalan tu no. maksudnya satu kertas satu paper one 24 aku tadi soalan 10 hilang. Oh 10 hilang tak apalah saya tak nak pun 100% bagi saya dalam 92 je dia. Segi salah sikit. 25. Zainal mempunyai sekeping zinc berbentuk segi empat tempat. Dengan perimeter. Alamak. Bestnya. lah. Kalau dia tak bagi ni macam mana? Kita letak sekati. kita lah. X, Y. Perimeter sama dengan 25. Okay. Dia ingin menggunakan kepingan zinc itu untuk membina sebuah silinder yang terbuka pada kedua-dua hujung. <laughs> Oh nama, -nama. kau tak tahu formula masak. Ha. Okey. Cari panjang dan lebar dalam siang kepingan zinc itu supaya isi padu silinder adalah maksimum. Wow. <laughs> kan? Isi padu silinder H R volume sama dengan pi R kuasa 2 H. Okey, apa kaitan dengan ni? Ha. Apa kaitan dengan ni? Yang ini X pada Eh Itu Y ku X bukan jari ke lilitan. ha, Sini sini Saya lekum no, macam tu. Yang ini, Yang ni H kita Samakan. Yang ini adalah Y ni adalah dia punya lilitan 2 pi R ha, Kita lengkung macam tu Okay ha, kita samakan benda tu macam, -macam ni lah Sebab yang asal ni tak ada persamaan diberikan Kemudian dia nak apa? Isi padu maksimum. Jadi V pi R square H maksimum. Nak buat pembezaan, kamu tak boleh buat dua anon. Nampak? Ha, kita tak boleh buat dua anon. Kita kena jadi satu anon je. Jadi kita kena ni. Ha, kena perimeter ni. Kena buat formula perimeter. Dia kata apa? 25 ni maksudnya apa? 2 H campur dengan 4 pi R sama dengan 25. Mak, kan? Ha, saya akan ambil H lah. Saya tak nak ambil R lah sebab kalau ganti R akan berlaku kuasa 2 kat sini. Ha, jadi R bergaduh. Saya tak nak keluarkan H. Jadi 2H sama dengan 25 tolak 4 pi R. H sama dengan 25 tolak 4 pi R kuasa 2. Syafuan biasanya kalau dia jumpa macam ni, dia terus stop tak buat dah. Kan? <laughs> Betul aku susah sikit. Uh, tak susah. Follow je. Follow benda tu je kena dapat. V masuk je. Pi R kuasa 2 H dia adalah masuk je. 25 tolak 4 pi R. Okay. Per 2 tu bagi kat depan. Macam tu. Nampak? Lepas tu expand masuk. Bila kamu expand masuk, dia akan jadi 25 pi R kuasa 2 per 2. Nampak? tolak dengan yang ini dia akan jadi ah uh, apa tu R uh, apa ni nombor dia 2 Dua uh, 2 pi kuasa 2 R kuasa 3 uh, V phi dia betul Cuba tengok saya buat Boleh? Betul, boleh. Ha, lepas tu buat buatlah DV DR. Ah, ha, siapa DVDR kat sini? Ni 2 mati tinggal 25 pi R tolak dengan yang ini 6 pi kuasa 2 R kuasa 2. Samakan dengan kosong. Ah, ha, DVDR kita samakan dengan kosong. kita dapat R kita. Okey? Berapa DVDR? Sama dengan kosong. Sini kita akan dapat negatif 6 pi kuasa 2 R kuasa 2 campur 25 pi R sama dengan kosong. Kamu ambil kalkulator je faktor. Pi kau boleh masuk ni. Ni A masuk je. Pi kuasa 2 ni masuk sekali je. Berapa dapat? Nombor perpuluhan dia panjang aku saya dapat. Pecahan saya dapat tak? Pecahan. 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 Tak dapat. Pecahan tak dapat eh? Oh, sebab pi dia tu. Pecahan nilai okay. tak dapat. Pi kena masuk ke cikgu? Ha? Nilai pi tu nak kena masuk ke? Oh, kena masuk, kena masuk. Perpuluhan dia aku saya dapat 1.326. 1. Satu poin tiga dua enam Satu lagi Kosong Oh kosong lah betul lah Satu tiga dua enam dengan kosong okay. R kan R kita tak ambil lah Cuba dapatkan tengok Soalan dia tanya apa Cari panjang dan lebar Panjang kita adalah uh, Panjang Panjang sama dengan 2 pi r kita. R kita adalah tu. Masukkan aja. 1.326. Baru dapat panjang. Lebar pula sama dengan h. Mana formula kita? H. Oh ni. 25 4 pi 1.326 per 2. Oh panjang juga soalan ni. Jadi kau kira sekali kan untuk panjang tu. Apa yang kena kira sekali? saya dapat yang panjang 8.33 yang lebar 4.1685 separuh ni kan betul eh saya dapat macam 4.1685 16 uh. Separuh, cuba tengok. Betul tak separuh? Separuh tak dia orang ni? Ni darab 2 dapat ni ya? dapat lebih kurang 8.33 699 ha, betul lah, lah. okey saya rasa kalau dapat jawapan cantik mungkin dia tak jadikan macam saya saya keluarkan h kalau dia keluarkan r kut dia keluarkan r jadi jadi lain ni r ha. kalau r pun sama juga cerita dia Takat ni paling susah soalan ni aku paling pening. Ini dia punya persamaan je Ha ya? ah persamaan dia ganggu sebab susah sangat <laughs> aku. Ya, mungkin saya, ada benda yang kita tak nampak pasal ni. Maksudnya boleh ada benda yang tak nampak. Y bukan. Tak boleh ni. Memang betul lah. Okey. Apa pusing-pusing tak boleh buat pun memang macam ni formula dia. Dia sebenarnya pembezaan dia simple je. Bezaan dia Ni je perbezaan betul tak? Ni je. Yang lain ni yang susahnya algebra. Algebra yang pusing-pusing-pusing-pusing ni. So sekarang matematik lagi susah daripada MX lagi? Haa ah, matematik <tele> lagi susah daripada MX sebenarnya algebra ni. Itu <URério> kacau cerita dia. Okay. Oh saya. Oh kena. Ah, uh, kita, kita pergi solat dulu lah. <laughs> okay. Jadi hari, hari ni sampai sini dulu insyaAllah. And sebenarnya ada lagi soalan dahsyat-dahsyat. Nanti uh, saya akan post kalau ada masalah saya buat. Okay? Untuk syllabus kamu memang dahsyat sikit. Tapi kalau kamu tengok buku yang uh, nanti kita akan buat lagi. InsyaAllah kamu akan tengok. Dia tak susah mana pun kalau melibatkan markah dia dalam paper 1. Cuma kalau dia masuk paper 2 sebab markah dia besar. Jadi dia akan jadi pelik-pelik sikit. Okay? Jadi kita jumpa lagi insyaAllah uh, minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Sama. Waalaikumsalam cikgu. Terima kasih cikgu. Sama.